tapi tak boleh sebab nak urus background music saya, so tak dapatlah. Okey, tak dapat nak live. So kita nak sambung tajuk yang semalam kita belajar. Sambil-sambil itu, kita nak juga share sedikit pasal sekolah Cina macam mana. Semalam pun okey. Betul, kita belajarlah sama-sama. Tak ada siapa cakap siapa hebat, siapa bagus, siapa teror . Kita belajar sama-sama. Okey. So, untuk hari ini kita nak sambung yang semalam kita belajar ialah cuci. Cuci keluar. Okey, ni hama eh, wo fei chang hao. Jumpa awak live online dia memang very good, very good. Feel very good, very good. Okey, tak ada laptop ni. Saya tak ada laptop, so tak dapatlah guna laptop, kena guna tab sahaja. Itu pun terkial-kial. Nak urus miau, tui. Malam ni pun kita ada live juga . Malam ni pun kita ada live sambung yang jual beli yang kat pasar tu. So yang ni sambung yang live semalam siang tu. So siapa yang baru masuk rasa nak belajar Mandarin tapi tak sempat nak tonton video kita ni, boleh share kan? Share, ajak kawan belajar sekali. Tadi nampak Lokana kan? Lokana apa khabar? Yo, kita baru start. Sebagai Cina saya happy. Betul. Saya minta maaf dalam saya punya platform ni tak ada politik . Tak ada politik, saya tak minat. Saya minat nak ngajar awak, bagi pandai awak je. Okay. So kita nak belajar hari ini ialah pia cuci. Cuci, cuci. So kita ada cuci. So semalam kita dah belajar tentang macam mana kita nak sebut cuci. So bila kita sebut cu, dua-dua yang ini kena berangin. Semalam kita dah belajar. Bila kita sebut ini dua, kita kena berangin. Cu, lidah di atas, ci, lidah ke bawah. Baru awak akan dapat tune yang betul. Cuci. Cuci maksudnya ialah keluar. Cuci. Keluar. Keluar, cuci. So di sini kita ada piek. B, I, E. B kena sebut P. I, E kita sebut yeah. So kita sebut dia ialah piek. Bukan pia, bukan b, bukan be, pia. Okey, woman ichi xue kalau yang siapa kawan-kawan Cina kita, ruguo wo de jiaofa you chuo wu de hua, qing jiu zheng wo. Tapi jing wo ye shi hai zai xue xi. Kalau ada saya salah ajar ke apa tegur je. Saya pun manusia juga. Okey, nanti kita nak share pasal sekolah Cina. Pengalaman sekolah Cina. Macam mana? Okey, boleh? So boleh share ajak kawan belajar sekali. Pie cuci. So kita boleh cakap jangan keluar, pie cuci. So sebelum ni saya pernah kongsi pie jangan. Jangan dalam bahasa Cina kita boleh guna satu ialah pie yang ini. Pie, okey, pie. Naik sebut pie, naik pie cuci pie. Lagi satu kita boleh guna puyau. Puyau. Okey, bolehlah komen, saya baca komen awak ni . Haifa. Macam kena culai. Okey, culai je lagi. Culai tu keluar. Keluar. Keluar dari orang tu, keluar dari dalam. Orang tu suruh dia keluar, dia datang ke arah awak. Culai. Culai tu keluar, dia datang ke arah awak. Okey? Okey. So puyau. Selain tu, selain kita guna pie, kita boleh guna puyau. Puyau cuci. Pie cuci. Contoh ayat ni kita boleh guna bila nak cakap dengan kau jangan keluar ni pie cuci. Ni bu keyi cuci, ni puyau cuci. So kita boleh guna ayat yang ini. Okey? Boleh? Culai dengan cuci tu beza Kalau ikut bahasa Melayu dia keluar. Kalau ikut bahasa Melayu memang keluar, tapi dalam bahasa Cina dia ada qi xiang bu yu. Okey, di mana dia ada certain situasi kita kena guna ayat tu. Itu level HSK level 3 tak silap saya. Saya pun pernah dapat training untuk mengajar HSK juga. Susah memang tak ada basic. Susah memang tak ada basic. Tapi yang ni asas je. Okay. So di sini kita ada cim. Okay. Cim di sini. Q kita kena sebut berangin.
Cing kena sebut dengan berangin. Culai dengan cucuk tu lain. Penggunaan dia lain. Ada sedikit lain. Secara kasarnya sama. Secara halusnya ada beza dia kena tahu. Okey, cing. Maksudnya ialah keluar. Cing. Maksudnya ialah sila. Okey, cing. Maksudnya ialah sila. Cucuk ialah keluar. Cing. Cucuk. Okey. Cing. Cucuk. Sila keluar. Cing. Cucuk. Sila keluar. Cing. Cucuk. Okey. Selamat pagi. Ni sekarang ni pagi ke? Salah lah. Tamat tengah mak petang dah. Oi. Okey. Cing. Cucuk. Sila keluar. Cing. Cucuk. Contoh awak marah dengan orang tu. Awak marah yang masih boleh tahan lagi. Marah yang masih boleh tahan lagi. Awak boleh cakap dengan dia. Cing. Cucuk. Sila keluar. Marah yang tak boleh nak tahan lagi, awak suruh dia kun, cuci berambus keluar. Okay. Kalau marah yang dah tak boleh tahan lagi, awak boleh guna kun, cuci, kun, cuci. Kalau marah yang boleh tahan lagi, cing, cuci, sila keluar. Kalau marah yang tak boleh tahan lagi, awak suruh berambus keluar. Kun, cuci agak kasar, tapi yang ni awak boleh gunalah kalau marah salah, awak marah sangat lah. Kalau awak marah sangat, boleh. Okay. Boleh. Okay. Kehi, ma'am. Saya ni pun baru masuk ofis. Dia baru bangun tidur tu. Tak baik. Okay. Semalam saya pergi ambil kucing. InsyaAllah malam ni kita akan live lagi, gurau je. Tak baik. Kacau kawan awak tu, Dia mungkin dia salah type. Salah type, Okay. Yang ni betul live, Bukan record, Ni betul saya live, Saya boleh baca komen awak, Cing tu cuci sila keluar. Okay, boleh? Kita nanti masuk yang ini pula. So, yang ni. Kau nak keluar makan ke? So, biasa ayat ini kita guna bila kat office. Ajak kawan nak keluar makan. Kita boleh guna ayat ini. Di office kita boleh guna. Okay. Yes. Okay. So, kita kat ofis, kita boleh guna ayat ni ajak kawan makan. Ni. Okay, kita ada ni. Yao. Chu chi. Chi ma. Okay? Miao. Okay? Ni tu awak. Yao tu nak. Chu chi keluar. Chi tu ialah makan. Ma tu ialah kah. So, di sini. Ni yao. Chu chi. Chi ma. Oh, bobo. Bobo ada kat rumah. Tak bawa. Dia tengah honeymoon dengan lelaki baru dia tu. Okay. Ni yao chu qu ma? Ni yao chu qu chi ma? So, C-H-I, chi. Okay. Chi, makan. Chi, makan, Makan. So, untuk sebut chi yang ni, lidah kita mesti kena. Okay, kalau kita sebut chi tu, kita mesti lidah kena jongkit naik lah. Okay, ni yao chu qu chi ma, awak nak keluar makan ke? Ni awak boleh guna untuk cakap dengan kawan awak waktu office hour, nak keluar makan lunch time. Awak boleh pelawa kawan awak guna ayat ini. Ni yao chu qu chi ma? Ni yao chu qu chi ma? Kau nak keluar makan ke? Ni yao chu qu chi ma? So, kita boleh applykan ayat ini. Ni tu awak, yao tu nak, cuci. Kita dah belajar semalam. Malam, cuci. Chi tu makan. Ma maksudnya ialah kah. Ni yao cuci chi ma. So, yang ni dah. Okay. Dan yang terakhir. Okay. Yang kedua terakhir. So, yang kedua terakhir. Kau, dia bila keluar? So, yang ni boleh guna. Dia bila keluar. Okay. So, dia bila keluar. So, kita boleh guna ta. Maksudnya dia. Shema shihou bila. Okay. Shema shihou bila. Okay. So, yang ini lebih panjang. Kalau di Malaysia, bila kita boleh guna jishi. Kita boleh guna jishi. Untuk di Malaysia. Dia pen dia susah tulis. Okay. Ji. Shi.
Okay, 其实 tu 时, 时间, oh sorry. Dua, tanda dua. 其实, boleh? Boleh? Okay? Okay? So, kita ada sama shihau tu bila. Okay? Sama shihau tu bila. Sama shihau tu bila. Ataupun kadang-kadang kita boleh guna 其实. Dan saya selalu guna 其实. Ni ataupun ta 其实 出去. Okay, dia bila keluar. Ataupun awak nak guna bila. Yang sama shihau pun boleh. Sama shihau bila when. 出去 kita dah belajar keluar. 他什么时候出去? Dia bila keluar. First. Ataupun awak boleh gantikan 什么时候 dengan 几时. 他几时出去? Ah, 几时 tu bila. Bila biasa. Yang ini orang Malaysia kita selalu guna. Okay. 他什么出去? Ah, kita boleh cakap 他八点出去 pun boleh. Okay, 几时 tu when eh. Bila juga. Bila. So, J sebut C-I, C, okay? C, okay? J sebut C. 他几时出去? 他什么时候出去? Okay? Boleh? Boleh? So, yang ini untuk bila kita ada dua cara kita boleh tanya. Satu ialah 什么时候? Lagi satu ialah 几时? So, awak boleh catatlah eh. Benda ni boleh guna. Okay, seterusnya. Okay. Kita ada yang ini. Ta xiaowu chuqu. Okay. Kita ada. Ta xiaowu chuqu. Okay. Ta tu dia. Ingat eh. Bila kita sebut ti tu, kita kena sebut dengan banyak angin. Okay. Ta tu dia. Okay. Xiaowu. X sebut S. I A. Ya. Eh. Ya. Okay. Ya. Eh, y a xia eh, xia eh, xia wu. W u u, xia wu, chuqu. Dia petang keluar. So maksud xia wu tu ialah petang. Ta xia wu chuqu. Ataupun di sini awak nak tukar kepada pagi pun boleh. Awak nak letak zao shang pun boleh. Awak nak letak zao shang pun boleh. Dia susah sikit nak pakai pensel ni tulis. Eh? Saya tak biasa guna. Pusikuan lah yang cakap zao shang. Ataupun awak boleh cakap ta zao shang chuqu. Ta xia wu chuqu. Okay? Ta zao shang chuqu. Ta xia wu chuqu. So yang ini. Tadi kan dia tanya dia bila keluar. Ta shema shihou chuqu. So kita boleh cakap ta xia wu chuqu. So, yang ini kita dah belajar cucu ialah keluar. Boleh? Nah, so, kita santai je hari ni. Kita just hajar macam mana nak sebut. Okay? So, dah siap. Ini semua bab-bab keluar kita dah belajar. So, kita ulang balik apa yang kita belajar semalam. Cucu. So, saya dah ajar macam mana kita nak sebut dengan betul. Cu tu macam mana sebut. Cu tu macam mana sebut. Kita dah belajar semalam. So, siapa yang baru join hari ini, dia boleh tonton video semalam. Ada lagi video semalam, okay? Boleh? Cucu keluar. 我要出去. 我要出去. Saya nak keluar. 我要出去. Okay? 我要出去买东西. 我要出去买东西. Saya nak keluar beli barang. So, yang ni dah belajar. Boleh refer pada tu. Jinian, jidian. Jauh tiam. Malam ni 9 suku. InsyaAllah 9 suku. Habis saya kerja je, saya terus jumpa awak kat online eh. Okay. Seterusnya kita yang ini. Ta cuculah. Dia dah keluar. Okay. Ta cuculah. Dia dah keluar. So yang ini dah belajar semalam. Siapa nak belajar lebih detail, boleh tonton video kita semalam. Eh, siang hari punya pukul 11 lebih, 12 lebih. Okay. Contoh yang ini dia boleh cakap. Eh, dia cakap. 我今天很累,不想出去. 我今天很累,不想出去. Saya hari ini penat. Sangat penat. Tak ingin keluar. So, 我今天很累,不想出去. So, yang ni kita dah belajar. Kita dah kupas semalam.
pada video kita yang semalam. So boleh, siapa yang nak belajar detail boleh tonton video yang semalam. Okay. Cufa tu maksudnya, Haifa Ghani, cufa tu maksudnya ialah bergerak pergi. Maksudnya kita nak keluar dari satu destinasi ke destinasi. Cufa, cufa maksud bergerak pergi. Departure. Ha, orang Melayu, orang putih cakap. So yang ni kita dah belajar tadi, pie cuci, jangan keluar. Ataupun kita boleh tukar kepada puyau, cuci. Yang ni saya dah ajar tadi dari awal-awal live kita. Siapa yang baru tonton tu, dia boleh share kampus kita yang ini. Sebab kita dah belajar banyak ayat. So jadi awak kena sharekan dulu. Lepas tu dah habis saya live, nanti awak boleh ke video awal balik untuk belajar balik. Okay, boleh. So kita ada di sini ialah qing cuci, sila keluar. Qing cuci, sila keluar, tolong keluar. Kalau kita nak suruh orang tu berambus keluar, kita boleh kun cuci. Maaf bertolak. Yes, bertolak. Cufa bertolak. Dipaca. Nak fikir. Perkataan bahasa Melayu ni kadang-kadang otak tak boleh, nak pusing. Betul, Anissa Syahida, betul. Okay. Betul-betul penat. Penat hari ni, penat bebel kau orang. Qing cuci, okay. Seterusnya, yang ini. Ni yao cuci chi ma? Awak nak keluar makan ke? Ni yao cuci chi ma? Awak nak keluar makannya? Kita dah explain tadi, awak boleh tonton balik. Okay, dan yang ini. Ta shema shihou cuci? Ta shema shihou cuci? Dia bila keluar? Ataupun shema shihou, kita boleh tukar kepada jishi. Ta jishi cuci? Ta jishi cuci? Okay. So yang ini yang terakhir tadi kita belajar. Ta xia wu cuci? Ta xia wu cuci? Dia petang keluar. Atau kita boleh tukar dia keluar pagi kan? Ta zao shang chu qu. So yang ini kita dah belajar. Okay. Ini kita dah belajar untuk bab sharing gambar-gambar.